Seramai 3,000 orang sehari warga Malaysia di Singapura pulang ke negara ini melalui pintu masuk Kompleks Immigration, Custom dan Quarantine CIQ bangunan Sultan Iskandar, Johor Bahru serta CIQ Kompleks Sultan Abu Bakar gelang patah ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP Tahap 2. Bagaimanapun, tren itu bakal menurun menjelang PKP Tahap 3. Menurut Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adham Baba, penurunan juga susulan langkah Singapura mengadakan PKP selama sebulan bermula 7 April. Segala persiapan untuk warga Malaysia yang bekerja di Singapura, kita telah pun siapkan persediaan yang paling rapi, iaitu mereka yang ingin memasuki pintu masuk kita, mereka perlu produce sijil COVID negatif oleh pihak Singapura. Kalau tak ada sijil tersebut, kita akan mengambil sampel dari mereka dan kita kuarantin mereka selama 14 hari. Beliau ditemui media selepas mengadakan lawatan kerja ke BSI Johor Bahru. Setakat ini, petugas di kedua-dua pintu masuk berkenaan mencukupi. Dalam perkembangan lain, KKM akan menyediakan makmal baru di Johor termasuk bekerjasama dengan pihak swasta bagi membantu membuat ujian pengesanan kes-kes COVID-19. Ia akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Setakat ini, Johor mempunyai dua makmal COVID-19 iaitu di Hospital Sultanah Aminah dan Makmal Kesihatan Awam Johor Bahru. Kadar penggunaan tiga hospital COVID-19 iaitu Hospital Keluang, Hospital Permai dan Hospital Sultanah Aminah pula telah mencapai 52%. Ketiga-tiga hospital berkenaan berkapasiti 666 katil.